Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berhormat Tuan Speaker, terdapat tiga adun yang telah mengukuhkan soalan berkaitan dengan kebajikan. Yang pertama, adun kelaburan berkaitan dengan pengurusan di pusat-pusat pemindahan banjir. Kita nafikan bahawa dari segi pemindahan pusat-pusat pemindahan banjir ini telah dibuat daripada peringkat awal. Walau bagaimanapun, pengalaman 2014 menunjukkan kepada kita terdapat beberapa lokasi yang pada kebiasaannya tidak terlibat dalam banjir tapi terlibat dalam banjir dalam 2014. Jadi pada tahun 2015, pihak kerajaan telah pun meminta kepada semua adun-adun dan juga pihak yang berada di jajahan, iaitu pihak DO dan sebagainya, supaya mengadakan mesyuarat dan menyemak semua pusat-pusat yang telah dipilih. Jadi dalam apapun masalah yang berlaku, kemudahan asas tidak cukup ataupun skor tidak mahu dibuka, sepatutnya ia dapat dikesan oleh lebih awal sekiranya ke semua pihak menyemak dengan teliti semua kemudahan-kemudahan ini, kerana kita dapati setengah-setengah sekolah mereka tidak mampu untuk menyediakan tandas yang bersesuaian dengan jumlah orang yang berpindah di tempat sekolah tersebut. Oleh yang demikian, saya pohon pada tahun ini 2017 sekiranya ada arahan supaya kita melihat dan memantau ke semua pusat-pusat pemindahan ini dalam bulan 8 atau bulan 9, diharap kepada semua pihak yang berkaitan untuk menyemak dan membuat checklist yang telah dibekalkan secara terperinci dan mengungkap lebih awal masalah-masalah yang dikesan yang berlaku di jajahan masing-masing bagi mengelakkan masalah seperti ini yang melibatkan kebajikan terutamanya di tandas dan sebagainya kepada pihak orang ramai dapat kita elakkan. Dan yang kedua berkaitan dengan gaji kaitan kontrak, YB Gual Ipoh ada mengukakan bahawa cadangan untuk menaikkan gaji minima daripada RM900 kepada RM1,200. Setakat ini Alhamdulillah pihak kerajaan telah menimbang dan melihat banyak aspek-aspek untuk menambah baik kebajikan dan perkhidmatan kepada pegawai kontrak dan belaun. Walaupun untuk cadangan ini saya rasa pihak kerajaan perlu berbincang lebih lanjut kerana ia melibatkan komplikasi ataupun implikasi kewangan yang tinggi kepada pihak kerajaan. Berkaitan dengan OKU yang dimulakan oleh Adun Kuala Balah, Alhamdulillah pada tahun ini saya ingin mengambil kesempatan pada hari ini untuk mengucapkan tahniah kepada dua anak OKU kita yang telah mencapai kejayaan luar biasa. Yang pertama Adik Ahmad Faiz Ibrahim yang telah mencapai kejayaan 10 mumtaz dalam Sijil Tinggi Agama Malaysia dan merupakan Alhamdulillah merupakan OKU yang apa fizikalnya masalah daripada leher sampai kaki dan beliau menggunakan mulut sahaja. Jadi ini merupakan pencapaian luar biasa dan Alhamdulillah telah mendapat tawaran untuk menyambung belajar di luar negeri dan kita doakan agar beliau, cadangan beliau untuk menjadi seorang pakar hadis akan jadi kenyataan. Dan yang kedua, Adik Qayyum yang telah menjadi juara tilawah membaca Al-Quran di Kelantan dan Alhamdulillah juga mencapai kejayaan cemerlang dalam peperiksaan SPM. Beliau mendapat 2A5B+ dalam SPM baru-baru ini dan telah juga mendapat tawaran untuk belajar di JAKIM dan insyaAllah mungkin akan melanjutkan pelajaran dalam bidang Al-Quran. Jadi insyaAllah anak-anak OKU kita akan menjadi pakar hadis dan pakar Al-Quran tidak lama lagi dalam tempoh 10 tahun insyaAllah hasil daripada didikan dan tarbiah yang telah diterima selama ini kerana mereka merupakan anak-anak yang belajar di sekolah Yayasan Islam Kelantan. Dan berkaitan dengan keseluruhan jumlah orang yang bekerja melibatkan OKU di Kelantan, setakat ini terdapat 4 orang yang terlibat dalam bidang pengurusan dan profesional di Kerajaan Kelantan iaitu termasuk Kementerian Kebadanan Berkanun dan juga pihak pengurusan tempatan dan 10 orang yang terlibat dalam kerja-kerja sokongan. Dan mereka ini tetap 10 orang, kontrak 1 orang dan lain-lain 29 seramai 3 orang. Secara umumnya di pihak JKM terdapat 30,608 orang kurang upaya yang berdaftar Kelantan dan seramai 6,566 telah diberikan bantuan EPC iaitu allowance pekerja cacat. Ini menunjukkan bahawa kepada kita bahawa terdapat lebih 6,000 orang cacat yang bekerja di Kelantan walaupun mungkin mereka bukan bekerja di bidang kerajaan. Dan cadangan supaya diberikan peluang pekerjaan dan perniagaan dan kebajikan orang cacat ini diberikan perhatian oleh Kelantan adalah perkara yang sangat kita alu-alukan dan kita memohon agar semua sektor, semua bidang sama ada korporat, kerajaan ataupun orang ramai memberikan peluang-peluang dan memudahkan agar orang OKU di Kelantan dapat bersama-sama bekerja dan menikmati kehidupan yang baik. Terima kasih.